Selamat pagi YouTube. Sekarang saya di persimpangan Enstack dengan F1. Pagi ni ride kopi kampung, saya nak ke PD melalui F1 KLIA. Kemudian akan ke Sepang, Lukut melalui jalan belakang tu lah. Masa saya bawa skuter, skuter ni elok ambil jalan kampung. Tak nak ambil highway tu boring lah. Jarak perjalanan tak jauh lah, berapa puluh kilometer je lah. Ride kopi kampung saya di Port Dickson, di salah satu kampung di situ lah. Enstack. Jadi saya akan ambil Route 5. Anda Sepang kiri. So jalan sikit juga highway. Tak ada jalan sesuai. Boleh lah tapi berbelit-belit lah kat belakang tu. Boleh je ikut jalan belakang pergi ke Port Dickson. Tapi saya nak pergi belah hadapan Port Dickson, jauh sangat nak melintas Port Dickson. Mungkin saya ambil highway lah. Dan nanti kena melintas bandar Port Dickson. Jadi dia bypass bandar tu. Kilometer ya keluar lah. Kopi kampung kita sudah sampai kawasan Port Dickson. Ramai orang. Kopi aku kosong ni. Kopi yang kosong ada? Ha, kosong eh, tak boleh. Yang kuih ni ambil sendiri eh? Bagi roti. Roti telur, cili bawang. Cili tak ada bawang dah. Roti bawang. Okay, sampai di warung Kak Ijan. Okay. Thank you.
dah. Kenapa? Ada lagi terror. Lupa silap kereta pergi best.